team Eve's are. Lorsham. Snarkleflip. Simto. Zuck. Simto. Lorsham. Lorsham. Mardunsa. Zot. Simto. Lorsham. Simto. Lorsham. Lord Simbalu. Zaj. Mardunsa. Zaj. Mardunsa. Lorsham. Zot. See whips. Forga. Gelb. Barco Zelk. Argo. Barco Zelk. Gavul. Rafia. Snarkleflip. Duvazoo.
Gavul. Duvazoo. Tinipsa. Simto. Zah. Zach. Tinipsa. Go.
Zaj. Mardunsa. Snorkel flap. Team Ipsa. Team Ipsa. Duvazu. Sabib.
not? Sabib. Mostly whips. Duvazoo. Navool. Fadish. Timipsa. Lahia. Timipsa.
Graphia. Bossy Wibbs. Zaj. Vazoo. Love. Jebby Monk. Lorsham. Mardunsa. Thank you.
Kizibzi. Yavool.